Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah kita jumpa lagi untuk hari ini. For next lesson actually kita terus lompat to chapter 7 sebab actually closely related dengan chapter 5 iaitu array. Lepas tu saya lompat, jadi chapter 6 saya akan brief and the last of the session lah. Maksud the last for our lesson, kita akan baru pergi ke chapter 6 iaitu pointer. Okay, ini string. So actually boleh refer pada slide yang akan diberikan. Okay, first kita tengok our definition of string. So actually you boleh nampak kat sini secara umum lah, string actually one dimensional array. Sebab tu saya terus fokus pada ni. So you dah belajar array pada chapter lepas, dan dia adalah one dimensional array. Cuma apa yang membezakan dia ialah kita punya array ni adalah character type. Itu adalah dia punya part lah. Sebelum ni kita belajar array, integer, float, tapi untuk part ni is a character. Maksudnya character apa? Sebelum ni you belajar integer, kan, itu array lah. Tapi untuk string, for sure is a character type. Itulah yang saya nak highlight kat sini. Okay, first second part tu is the character /0 dia mention kat situ is called the null character and is used as an AND maker. You pegang AND maker kat situ because it is distinct from all the real character. Okay, ini contoh karakter kita, array karakter kita. So kita ada 1, 2, 3, 4, 5. Kita ada 5 Itu kita punya data lah. Dan the last kita tutup dengan null character, itu /0 tu lah. So actually it's an AND maker. AND maker. Lalu you program to read the array once correct array at a time and no, it should stop reading. Tu maksud dia lah. Nama pun AND maker. So actually as satu signage untuk programming, untuk mengatakan bahawa kita punya data telah tamat bila jumpa null character tu. So bila baca saja null character ni is stop reading lah. So a string stored in this way is an array of character to make which is called C string. So apa yang membezakan chapter sebelum ni, iaitu array adalah kita punya type adalah character. Itu sajalah yang saya nak highlight. Okay, for the next. Okay, itu yang saya dah mention tadi. Is a type character. Tu char lah. Tu yang you boleh nampak tadi. To hold the null character and of the array, the size. Itu yang kita nak nampak. The size of the character array contain is at least one more. Maksudnya kena tambah satu. Kena lebihkan satu. Dan the number of character in the word hello. Kalau seperti mana tadi lah. Tapi tadi kita tak declare size. Boleh tengok, kita tak declare size. So kat sini belum ada declaration. So nanti the next kita nampak lah kita punya apa ni, how we initialize atau define array for this type lah. Okay, ini dia punya ni. So sini sama je, array name, nama kita sama macam apa ni, number array. Cuma kat situ you nampak ada +1. So kalau you punya data tu ada 10, so you kena tambah 1 lah, to make sure bahawa null character ataupun AND maker kita boleh slot in our data. So the following declaration and create a string consist of the word hello. So tu nampak ada 10. So kat ini 1, E2, 3,
4, 5, 6. So bila baca saja null character /0, so dia terus stop reading of the character array ni. So this statement declare grade of 10 component. Betul, kita declare component tapi kita punya data hanya ada 6. So the next, okay, because the string are non-terminated and grade has 10 component, the largest string that can be stored in grade is of length 9. Okay, actually kita punya array ni data kita sampai 9 lah, seperti mana kat sini 9. So if you store a string of length length 5 in grade, so the first 6 component of grade are used and the last are left unused. Kita sebenarnya nampak lah, memang tak guna. Ini memang tidak digunakan. Sangat mudah lah. So ini kita punya grade ataupun kita punya karakter yang kita dah analyze. Okay, ini kita punya and maker kita. And maker. Okay, actually kita ada dua method lah untuk kita define kita punya string. Sebab string actually dia array, tapi character array itu saja yang boleh tanamkan dalam Minda. Bila sebut string is a array, cuma character type itu saja. Okay, kita ada dua kaedah. Yang pertama, ni kaedah pertama yang kita boleh gunakan untuk analyze kita punya data lah dalam array. So kita ada satu array short string. So actually kalau kau perasan dia tak ada yang ni betul dia tak ada benda tu. So dia just pull up semua data tu dalam satu line dan tutup buka double. Tu nampaklah perbezaan dia. Manakala yang kedua, kita boleh define macam ni juga. Tapi perlu ada benda ni dan dia perlu ada buka tutup ni. Dan ni dia adalah only one. Tu only one Okay, actually nampak macam sama. Okay, dua kaedah. Betul kalau tengok pergi pada yang first tadi, kita punya kalau tengok pada first tadi, okay, kita declare grade ni, kita grade tapi kita dah mention dia punya bilangan ataupun the amount of address, iaitu 10. Kita dah define lah dia punya ni. Tapi dalam contoh ni, kalau nampak dia kosong, tak ada data betul kat sini boleh nampak kosong lah dalam kotak ni. So tak ada. So actually is not equivalent lah, dia tak sama. Sebab apa tak sama? Okay, dalam not equivalent yang saya boleh highlight. Okay, macam saya kata tadi, kita ada dua kaedah. Yang atas tu is automatic, yang paling mudah you all boleh practice. Sebab apa? Sebab yang paling keyword paling penting dia lah automatic. Apa maksudnya? Siapa maksud automatic? Maksudnya kalau saya dah mention tadi kan, untuk string array kita kena define and maker ni. Wajib. Betul Kalau tengok pada define kena ni. String actually one array by a null, stop by a null character. Dia dah mention tadi. Tapi bagi untuk definition yang kat sini, yang menarik yang kita boleh bincang, boleh nampak bila you guna first method tu, pertama you tak guna benda ni. Saya gunakan lain. Yang pertama you tak guna benda ni. Maksudnya tak perlu ada tanda buka tutup tu. Dan yang kedua, you tak perlu ada null character. Tu paling penting lah. Sebab apa you tak perlu buat null character. Maksudnya yang null character yang slash kosong ni lah pun tak perlu. Tak perlu. Tu bagusnya. Sebab apa dia tak perlu? Sebab dia automatic.
Bila you buat kaedah pertama, automatic the character 0 in array after character bit automatic dia akan place in, akan terus masuk. Itu yang pertama. Manakala yang kedua, kaedah kedua, actually you kena buat, tapi at the end you wajib kena ada null character. Okay, dalam contoh ni tak ada. Betul dalam contoh ni tak ada. Betul so sepatutnya kena ada, maksud dia kena buat koma, lepas tu you kena buat buka kurungan null character, tutup balik. Di kelas 10 tu ada null character. So itu maksud dia akan barulah kita punya first and second declaration tu adalah sama. Dalam contoh ni yang definition kedua tu kita boleh guna, tapi you kena mention dia punya yang kedua tu boleh guna, tapi wajib ada null character. Wajib sebab tu saya harap betul ni. Wajib ni. Saya harap kuat-kuat ni. Wajib ada null character untuk kaedah kedua. Sebab apa? Dia tak automate. So you yang pertama better lah, sebab automatic null character tu akan slot in dalam you punya character. Manakala yang kedua actually nampak macam leceh sikit, sebab you kena ada banyak signage kat situ. You kena ada buka tutup, lepas tu kena ada setiap karakter kena ada buka tutup kurungan. Itu kat situ, dan kena ada koma pula di antaranya. Dan kena ada null karakter pula. Kan jadi macam leceh lah untuk kaedah kedua. So dalam contoh ni dan slide ni, the number 1 and number 2 is different lah. Sebab nombor 2 tu akan ada orang kata dia punya kaedah tu tak sama dari segi pembacaannya. Okay, next kita tengok. Kita tengok contoh ni. Okay, kita ada a way to declare a string by follow the rule of array initialization. Okay, yang pertama dalam slide ni hello greeting. So hello greeting you dah nampak. Dia dah define ada 6. So kita ada hello hash 1 E2 L3 L4 O5 dan 6. So maksudnya kita tahulah the last one adalah kita punya null karakter kita lah, itu 0. So actually tu yang first. So ikutkan is equivalent to character. Kalau kita hilangkan nombor kosong ni dalam ni, if you omit number inside the square bit, then the string variable will be given a size 1 character longer than the strength of string. Dia akan given a size 1 character longer. 1 character longer, lebih satu character lah automatic. So boleh faham maksud dia, sebab kaedah kita tadi untuk slide ni dia define guna kaedah pertama. Betul? Masih ingat? Ni kaedah pertama betul ni kaedah pertama kita tu, yang satu biru tu. Okay, manakala yang bila kaedah pertama dia automatic. So automatic kita tahulah bahawa kita punya bilangan address tu ada 6. Sebab apa 6? Sebab hello tu dah 5 plus 1. Sebab apa plus 1? Sebab ada 6 karakter, sebab 6. So automatic dia akan give 1 character longer. Okay, boleh faham? Jelas? Okay, next. Okay, ini contoh example 1. Sebab in programming you should be see the output of each example to see what different the example 1 to, and we can see if we want to change or we modify some programming codes, we should give we will give the different output to what we want to analyze lah. Kita akan tengok balik. Okay, kita tengok sini kita ada 2 string. Kat sini tengok ada 2 string kita, iaitu message 1
and message 2, MSG1 and message 2. And MSG1 dia guna kaedah pertama, manakala MS2 dia guna kaedah yang kedua. Hopefully you follow lah apa maksud saya kaedah pertama kedua tu. Kaedah pertama, so dia automate, manakala kaedah kedua dia tak automatic. Cuma kat sini dia dah define. Dia define apa? Dia dah define dia punya address numbers, iaitu ada 12 kat situ. So dengan hopefully you nampak kat sini, space actually adalah satu space dikira sebagai satu address lah. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 and null character is yang ke-12 lah. Sebab tu ada 12. So automatic dia terusnya. So kita tengok apa output dia. So betul lah, hello world. So yang hello yang first tu adalah yang message 1, manakala hello world yang dia apa ni normal letter tu atau jelah yang message tu. Yang capital letters adalah untuk MSG1 message 1. Okay, ni first example. Okay, ni example tu. Kita boleh tengok. Okay, kat sini you boleh nampak, kita boleh nampak yang first actually kaedah pertama ni kita masih maintain. Cuma tengok MSG kedua ni, kita tengok apa dia punya apa ni kesilapan yang telah dilakukan lah. Okey, kita tengok untuk example 2 ni, kaedah dia declare, dia guna kaedah kedua, cuma kat situ bilangan address tu 11. 11, sedangkan hello world tu saja dah 11. So plus 1 to add one null character, so patutnya 12 lah. So confirm tak cukup space. So kita tengok apa punya result. So null character is not include. So minimum size of array to hold hello words and null character is 12. So in the case the size is inefficient. So tak cukup lah, tidak mencukupi. So apa kita tengok bila kita run, so kita tengok as a form message not enough to display 11 character and unknown character, so the output is expanded to twice. So dia twice the size to display the whole output of message tu. So kat situ ada 12. So kau tengok ada error lah. Dan error ni actually bila kita tengok is the result is undefined behavior. Kita maksud dia undefined behavior ni adalah behavior komputer lah. Kita tak boleh predict ataupun kita tak boleh brief secara taktikal atau teori macam mana output boleh keluar. Yang berarti is error lah. As insert some unused space, dan dia nampak ada macam space pelik kat situ, dan dia follow dengan apa ni, kat sini kita ada data message 1 juga kat sini, hello world. Itu yang kita boleh kata is undefined behavior. Kita tak predict. So nak elakkan output undefined behavior ni, make sure setiap definition tu kita kena brief setepatnya lah. Okay, tu example kedua should be good example lah. Sebab melalui kesilapan ni kita learn the new lesson untuk kita elakkan dan kita aware. Okay, next untuk example 3. Okay, untuk example 3 actually untuk MSG1 kita maintain, kita use the first the first method of definition. Maksud dia automate. Manakala message tu kita declare satu-satu lah. Tapi kat sini dia dah ada mention null character, dia dah masukkan, and dia punya address pun dia kosongkan, dia omit kan. Tak ada masalah. Sebelum kita tengok dia punya result, betul lah, tak ada masalah. Sebab actually bila kita tak define the numbers, so actually inilah dia punya end maker kita, ataupun kita punya stopping part untuk program tu stop. Itu paling penting lah. Itu bila tak ada numbers,
So bila ada null character ni cukup jelas lah untuk mudahkan dia punya programming stop. Okay, next to example 4. Okay, example 4 ni kita boleh lihat yang ni masih maintain guna kaedah pertama, so should be okay, tak ada masalah. Sebab tu saya kata nak senang kita guna kaedah pertama lah. Cuma kaedah kedua ni kita tengok, kita review sikit apa orang kata the common sense ataupun yang orang kata selalunya kesilapan-kesilapan yang dibuat oleh para pelajar. So kita tengok. Okay, untuk contoh kedua ni actually kat sini tak ada null character, betul? Kita tak ada null character kat situ dan dia tak define juga dia punya tu. So kita tengok apa dia punya feedback. Kita tengok, so negative is not include. So array size is given by number of element plus 1. So adakah ada error? So yes, ada error lah. The compiler try to find the null character, insert some and space between them. Maksud dia bila kita tak, ini still as undefined apa ni ini salah satu output yang kita tak boleh predict lah. Sebab bila dua-dua tak ada, apa maksud dua-dua tak ada tu, yang the numbers pun tak ada dan karakter pun tak ada, so dia akan beri kesan lah pada kita punya output. So akan keluar error lah seperti mana yang boleh nampak dekat skrin hitam tu. Okay, next. Okay, kita masuk sikit sebab untuk chapter ni tak banyak part sebab actually dia punya platform base tu dekat array chapter lah. Okay, untuk string function actually dia ada special function yang diwujudkan oleh C++, khususnya dalam compiler lah. So function ni you boleh guna. Okay, kat sini ada beberapa part yang kita boleh belajar lah. Kat sini ada 6 yang you boleh capture. So kita go through one by one. First strcpy ataupun string copy ni yang first. Kita tengok yang first ni. Okay, untuk yang first ni string copy, di mana copy string 2 pergi string 1, string 2 pergi string 1. Maksud dia string 2 akan maintain tapi string 1 akan berubah data. So at the last string 1 akan equal to string 2. Tu you boleh nampak. Tak apa, kita akan ada slide untuk orang kata detail explanation sebab ada contoh lah khusus untuk ni. Okay, next adalah strcat, bukan ataupun string consonants ataupun actually dia merge. Tengok ayat dia. Consonant string S2 onto the end of the string 1. Maksud dia apa? S2 akan maintain tapi S1 dia akan jadi S1 plus S2. Boleh nampak kat sini lah, S1 plus S2 pun tak apa, kita akan untuk nombor 2 ni pun kita akan ada special slide, satu slide untuk nampakkan bagaimana dia punya function. Okay, next strlen nombor 3 ni. Ini adalah untuk length. Ni function ni bagus untuk kita dapatkan the total length of the string. Sangat simple. And the next adalah strCompare. Okay, dia compare S1 and S2. Dia bandingkan antara string 1 and S2 dan ada 3 result. 3 result. Ni result pertama. Ni result kedua. Dan ni adalah result ketiga. Result pertama return 0 sekiranya sama. Maksudnya kita dah compare S1 dan S2 is equal, so dia akan return 0. Tapi jika less than 0, maksudnya result akan less than 0 sekiranya S2 greater than S1, manakala result ataupun kita punya value result tu akan greater than 0 sekiranya S2 less than ataupun S1 greater than S2. So itu dia punya method.
Okey, slide ni actually contoh bagi 3 fungsi terawal yang kita dah share tadi, ada 6 tadi kan. So untuk slide yang ke-12 ni just kita fokus pada star copy, star cat dengan star length. 3 saja. So you all boleh tengok. Okay, kita ada 3 string kat situ. String 1, string 2 and string 3. Dan di mana string 1 actually dengan string 2 actually ada data, manakala string 3 belum ada data lah. Okay, first kita tengok apa yang dibuat pada first star copy tu. Okay, str3 str1 maksudnya kita copy str1 data ke dalam str3. So data yang ada dalam str1 dia akan masuk dalam str3. So str1 actually dia punya data tak berubah, cuma str3 berubah lah. Tadi dalam string 3 tak ada data, so sekarang str3 dah ada data. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, okay, kita concatenance, di mana kita mudah kata kita ubah data pada string 1 menjadi data yang lebih panjang. Itu masuk concatenance lah. Maksudnya kita gabungkan atau kita merge kan. Maksudnya the new string 1 dia akan jadi lebih panjang. Kita ambil data string 2, apa yang string 2 kita letak kat dalam str1 selepas data asal string 1. Itu paling mudah lah. Sebab tu output kita dia akan berubah. Kita akan tengok depan ni. Kita tengok str1. Okay, itu copy content of str1 into str1. Itu yang pertama. Yang kedua, kita ambil content str1 str1 dan store dalam str1. Itu yang saya kata kita merge, di mana data str2 tidak berubah. Ni str2 tidak berubah. Ni str2 tidak berubah. str1 pun data dia pun tidak berubah. Dia boleh tengok pattern dia. Maksud dia kita ada dua data kat situ, ataupun kita ada dua kolom. Contoh dalam str copy kita ada str3 dan str1. So untuk yang pertama kita ada str3 dan untuk yang kedua kita ada str1. So data yang ada pada tempat dalam contoh function ni, untuk star copy kita ada dua data. Okay, ini data pertama, yang ini adalah kita punya, ini kita punya string pertama, yang ini kita punya string kedua. Kalau perasan string yang berada pada portion yang kedua ni, ni yang kedua ni kita, ni kedua kita. Okey, string yang berada pada portion kedua ini data dia tidak berubah, maintain lah. Berubah manakala data yang berada, string yang berada pada petak pertama ini dia akan berubah. Dia akan ada new data yang ada dalam string. Itu maksud dia lah. Pattern yang sama je. Contoh macam str copy, str1 akan maintain, str3 akan berubah. Yalah, tadi str3 tak ada data, sekarang ada data. Bagi str cat pula, first str2 dia akan merge ataupun dia akan ambil data, dia akan letak dalam str1. Dan str1 akan ada new data. New data adalah dia akan ambil data str1 dengan str2 dan akan masuk ke dalam str3. Kita akan tengok kita punya output sebentar lagi. And the last for three function untuk slide ni adalah str length lah. Just display the total length of the string lah. Okay, kita tengok dia punya output kita. Sebelum tu saya kena padam dulu sebab takut you all tak nampak output kita kat sini. Tengok, okay, next. Tu kita punya output. You boleh nampak dia punya result. Yang okay, ini adalah
first ni yang first copy, di mana dia copy STR3 dan keluaran yang dia display tu adalah pada STR3. Pada STR3 tadi tak berubah. Berubah. You ingat sign di sini. Ini tak berubah, yang ini berubah. Ni kita punya string kan. Ini string kedua, ni string pertama. So string pertama akan berubah, string kedua akan maintain. Sama juga untuk line seterusnya, untuk start-cat tu. Di mana boleh nampak itu masuk merge lah. Okay, data pada string 1 adalah hello saja asalnya. Manakala word adalah pada string kedua. Dan dia akan ambil word punya data str. Dia akan ambil data yang berada pada string 2 iaitu word. Dia akan merge ataupun masuk ke dalam str1. Sebab tu kat sini dia display str1. So str1 dia ada new data. Kalau tadi hanya ada hello word saja, betul? Ya. Hanya ada hello saja. Tadi hanya ada hello. So untuk yang kedua ni dia tambah, dia merge dengan words. Itu guna function strcat lah. Okay, the next adalah length. Ni length simple saja, iaitu just nak display the total jumlah ni lah. So kat situ kenapa ada 10? Sebab asalnya hanya ada HELLO ada 5. So sekarang dah campur dengan WORLD ada 5. So 5 tambah 5 dapat dah 10. So ni dah 10 lah kita punya result. Okay, the next actually ni adalah kita punya string compare untuk fungsi seterusnya, special function for the string. So kat sini dalam contoh ni kita boleh tengok kita ada kita ada 2 string saja. Kita ada 2 string dan you boleh tengok ini adalah yang first cout tu just kita request for the user to enter the data. Okay, yang kedua ni yang saya rasa ni new instruction for you all. So cin get line. So cin get line actually adalah kita punya method to read string. Waktu cin biasa you cin saja kan. Ke sebelum ni kita just cin tu kita hanya terus masuk pada data kita lah. So untuk string, untuk string method kita kena ada tambah sikit cin dot get line. So get line first dia ada 2 data kat situ. Yang sini adalah kita punya string name. Kalau contoh pada ni adalah kita punya str1 lah. Manakala yang data kedua adalah kita nak dia punya length, total total length, panjang berapa banyak string kita tu. Dalam contoh ni 15. So dia masukkan 15 lah. So apa yang user masukkan enter first string, dia akan masukkan 15. Okay, yang kedua tu cout enter second string. So sama je dia punya instruction, dia guna get line juga. And lepas tu dia samakan dengan return. Okay, return dia samakan dengan compare. Okay, return adalah integer. Ingat tadi bila sebut str, macam nak sebut star pula, tapi ni string str compare. So dia akan ada 3 type of output ataupun result, sama ada kosong, greater than kosong ataupun less than kosong. So actually ni adalah nilai integer. Sebab tu kita gunakan integer pada return. Okay, nampak? Hopefully you clear. Okay, saya padam dulu. Kita perlukan space ni untuk lihat kita punya output lah. Yang penting dalam you punya main you nampak lah punya method. Okay, kat situ dia dah
Okey, pada instruction selanjutnya kat sini dia just nak dapatkan perbandingan lah, apakah data yang diterima daripada return setelah dia compare. So tengok kita punya output. Okey, dalam part ni kita akan tengok, sebab bila sebut compare, confirm ada data yang dibandingkan, dan data tu mesti dibandingkan dalam bentuk integer, which is number. So apa number bagi string 2 and string 1? Itu satu part yang kita kena nampak lah, sebab dia kena compare two different string tapi in term of numbers. So bagaimana dia buat? Kat sinilah kita terpaksa guna ASCII table. Saya rasa dalam chapter tu dah ada ASCII table. So ni actually ASCII table ni adalah setiap karakter ataupun setiap the unique simbol tu ada dia punya amount value dia in term of ASCII lah. Hex dalam maksud dia ASCII tu, contoh dalam table ASCII table ni, huruf A tu dia punya value dalam hexamal adalah 41, manakala value dalam decimal adalah 65. Itu adalah value dia. So dalam contoh ni kita tengok, okay, ni instruction yang kita dah tengok tadi pada contoh 6, di mana enter first string. So user masukkan I ke air, and bila user masukkan second string, dia masukkan boats. So ada dua lah, first air, yang kedua boat. So kat situ apa yang dia bandingkan antara air dengan boat tu, adakah nilai data tu kita tengok. So value of air 41 is lower than B, itu 42 in ASCII table. Kat sini kita boleh nampak lah, kita boleh nampak untuk first string ni huruf A. So huruf A nilai adalah 41, manakala string kedua adalah huruf B. Huruf B adalah 42. So kita tengok adakah, kita tengok sini contoh dia adalah 41 lower than 42. So kat situ, lepas tu result dia adalah SCR1 is less than SCR2. Okay, ini contoh bagi different data yang user masukkan, di mana untuk first string user masukkan Billy, B-I-L-L-Y, manakala second string dia masukkan Bill, B-I-L-L. So bagaimana dia define pula dalam contoh macam ni? Kalau tadi A dengan B, so selesai lah. So kat situ S1 has extra character of Y, manakala SR2 tak ada. So apa kita tengok? So bila S extra tu, so dia punya result tu SCR2 is less than SCR1. Betul lah kan? Sebab in term of character, SCR1 lebih banyak daripada SCR2. Sebab tu SCR2 less than SCR1. Result dia ni, result dia SCR1 is less than SCR2 is less than SCR1. Maka contoh ketiga adalah sama. User masukkan sama, so jawapan dia adalah equal. Sama kan, dia just compare us from character to character lah. Untuk contoh kedua ni, yang user masukkan ni, dia punya numbers yang paling banyak adalah into character lah. Macam contoh nombor 1 ni yang user agak masukkan adalah in term of ASCII table. Kalau ni nampak, sebab bila dia jumpa different data, so apa yang dia boleh refer adalah in term of ASCII table. Sebab ASCII table ada dia punya specific ataupun constant value for each symbol. Okay, ni next adalah example 7, khusus untuk string CHR ataupun kita kalau tengok dalam contoh yang table slide ke-11 tadi, adalah kita punya
strch adalah kita punya string return a pointer to the first occurrence of character S1 in string 1. So return a pointer. Kat sini ada part pointer sikit. So saya hold dulu untuk slide ni. Macam ni kita akan brief juga tapi mana yang tak belajar pointer. Tapi untuk setakat ni untuk contoh sebelum ni boleh cover lah apa yang kita dah brief khususnya dalam topik string. So tak ada masalah. Okay, saya tinggalkan the two last slide for the next lesson. Okay, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.